Oh, 20. Okey, nice. 50. Ah, 50. Sudah ambil OP tadi? Respek sudah ambil kah? Okey. Ini dah Borneo Culture Museum. Let's go. Target kami adalah ini. Shamanism spiritual journey. Dia ada baru. Tengok. Ini. Shamanism a spiritual journey exhibition. Tengok ini. Ini the International Society for Academic Research on Shamanism. Tiket situ kah? Okey, ni RM5, RM5 man. Okey. Okey, yang sudah berbayar, jom kita masuk. SP. Okey, ini dah tiket guna Sarawak Pay. Guna land ini, jangan malu-malu untuk masuk kalau ada Sarawak Pay. Yes. Gallery start here. Hello, delegate. Ina, start. Oh. Okay. Sama lah 100 years Sarawak energy sampai kat ni bah. Jom. Kita pergi Shamanism. Ni dia Shamanism. Shamanism mula sini. Oh. Okay. Temporary. Oh, ni dia Shamanism a spiritual journey. Let's go. Wah. Wow. Jadi orang yang pertama. Eh, baru tahu. Wah. Perdukunan, perjalanan kerohanian, shamanism, a spiritual journey. Ini dia. Shamanism, a spiritual journey, temporary exhibition di Borneo Culture Museum. Boleh tengok dari start semalam sampai 1 bulan lah. Next month. Sampai next month 26 September. Ini dia. Welcome. Can see. Sacred, powerful and mystical shaman serve a threshold between the physical and the spiritual world. Shaman existence breaks through world of Mahatma, villages and Mahas, perfect of their greatness and healing, evoking spirit and admire their powerful gift. By lima mentum, which give an insight into the life of a shaman, personal belonging, item news and garment, story of a shaman. The first term introduced the birth of a shaman, followed by the shaman regalia and the shamanic crunch. The fourth term explored hidden power through creek animal. The final term looked at how the museum deals with sacred artifacts. It's because of royalty artifacts believed to change people's soul or identity. The term into the museum collection helped students to provide a better understanding of the unseen world, in particular about human spiritual gift and their special life journey. Happy visiting. Ini video-video kelahiran seorang dukun. Okay. Nih,
Lukun punya penglihatan yang luar biasa yang membolehkan mereka melihat semangat serta peka terhadap sebarang perubahan dalam sekitaran psikik yang berhampiran. Margaret Stoutley. Ini dia kelahiran seorang dukun. Bird of Ashaman. Kita tengok. Warisan letak dia. Bloodline. Oh. Tengok. Dia punya exhibition. Ini Pua Kumbu. Ini adalah Pua Kumbu. Lupong Manang Munition Box. Ini Munition Box Lupong Manang. Oh ni Tongkat Lemembang menyeru kuasa atas semangat. Dia punya corak hentak-hentak. Dia punya ini panggil semangat. Ini nothing. Tak know lah. Tepuk. Honong dan up. Keris. Ini adalah keris. Kacip. Kacip. Nombor 2. Tali manik. Chosen one. Sape. Ya, Sape Bali. Ya, Sape. Alat muzik. Muzik masa semasa ritual sawai dalam pedukunan Shaman Trance. Mediator. Jadi anime pasal saman. Semangat lebih berkuasa dan boleh bergerak ke serata dunia dengan cara yang tidak boleh dilakukan oleh manusia kecuali dengan menghantar semangat mereka melalui mimpi. Hu. Ini dia. Penyemahan. Pismen. Tikar Bengkuang. Penyembuhan dalam pedukunan Shaman in Healing. Nombor 1. Perisai kecil istirahat. Ini dia perisai kecil istirahat. Nombor 2, buah pauh jenggi. Ini buah pauh jenggi. Tali unan. Tali unan, tengok. Bakul kayan. Nombor 1. Lupong Manang. Ini Lupong Manang. Batu kuats. Saloy. Rabong. Dukun etnik Melanau.
Ini Rabong. Ini etnik Melanau. Saya sendiri orang Melanau lah. Oh ni patung, patung kecil. Tak ada ni mai. Patung. Bek corona virus. Belum. Oh belum. Oh, ini yeah. Belum. Ni belum, belum, belum. Sampai selalu menyebut belum. Pentik. Corona virus. Pentik. Model rumah Salako. Oh ni. Ya. Wah, tengok ini. Dia punya corak memang cantik. Ini memang cantik. Ini memang cantik. Ini papan turai. Rekod perjalanan dalam roh. Ini dah apa yang dia rekod. Ini Hafiz video go. Sekejap lagi lah. Sekejap. Kita panggil roh dan jembalang datang ke sini. Ni upacara, upacara tengah berlangsung ini. Ha. Ini pakaian dukun. Galia. Oh, pengetahuan tempatan. Satu, dua, tiga. Baju burung. Serban kepala. Baju burung. Eh? Baju kelambi. Ini dia. Boleh baca. Seseorang yang memiliki pengetahuan, keberanian dan kekuatan berbanding orang lain. Someone who not has knowledge, courage and strength compared to others. Motif. Dia punya motif. B motif flora. Ini A, B. Ini A, B, C. Motif flora. Motif bentuk tanah, bibit bukau, semangat. Ya, motif. Kemudian ini, baju kelambi. Lo baju-baju buat melindungi. Nombor satu, topeng dah. Nombor dua, burung, burung kenyalang. Topeng kayan. Ini topeng kayan. Cantik. Then burung kenyalang. Penyalang lah. Semua orang tahu. Ini kuasa tersembunyi. Melanau. Nama Melanau nyabur sekali ya. Satu, dua. Tengah.
unicorn. Belum. Belum ke ni? Ah, belum ni. Belum lagi. Ada patung ni. Okey kan perubatan Melanau. Peti perubatan. Ya. Perubatan. Makhluk gaib. Ya. Jin dalam perkiraan perubatan Melanau. Belum. Saya suka pun belum sampai. Bue. Mistik. Belum. Makhluk hidup. Malu, ini mana orangnya? Nama. Belum. Pua Songkit. Nah, ini Pua Songkit. Ah, Pua Songkit. Dia punya ni design. Ular sawah. Ini ular sawah. Tengok. Ini dia ular sawah. Ha. Ini kepala dia. Hati-hati dia patok nanti. Tengok ini buaya. Beno sampai bibir buaya. Ya. Belum. Beno sampai bibir buaya. Temu bibir nono. Beno jadi bibir buaya. Nak oh ya? Ini yeah. Belum. Nak buat dekat hujung jembatan kepengikan. Ada tuan dah. Ini dia. Mungkin disebabkan oleh ketakutan terhadap haiwan, ia selalu dikaitkan dengan objek pemujaan di sekitar kawasan yang mengamalkan adat tersebut. Buaya. Munlo Iban, ejen mibai mun bayah mah. Bayah. Jangan lupa pelik. Pelik. Benau sabi mibai lu dibayah. Benau ajar ini. Ijang. Kalong kalong istiadat. Bayi belum buaya meninggal. Buang matahari. Sunbel. Belum sunbel. Buaya sungai raja. Eh, hana kan? Oh, ya. Roh di dalam muzium. Hui. Roh di dalam muzium. Biar kalau masuk bareng dengan kes bah. Biar kalau masuk bareng kes. Dia bicara nyena-nyena apabila mengendalikan objek. Khidmat nasihat daripada hanya masuk bareng ni mai kena sebarang gemlo dukun leno. Mai ni nak. Padahlah bayar ni dah. Kun bayar. Jok Pato. Ajari Juli dukun. Ketua dukun. Ini patung figura. Kaedah pemuziuman. Oh, caranya menak bagang. Ah, cara minat bagang gagih bah. Dia main kena sebagang masuk eh. Mesti nak ni nak nonton dia. Nah, ni kita boleh tengok macam mana cara-cara ambil barang dari mana-mana tempat lah, dari etnik-etnik mana sebelum hantar ke museum sini. Dia getting rid of bad spirit supaya semangat-semangat jahat tidak ada. Boleh tengok video di sini. Ni dekat dekat tepi muzium ni. Dekat dataran. Ha. Ini mereka nak sebarang masa ya. Tiba habis man. Cucu-cucu ni kaget. Ini dia kalong manik nombor satu. Ini dia kalong manik. Nombor dua.
Omda ini ada cengkang, topi, nomor 3 botol, ini botol, dan nomor 4 buah melanjau. Last lagi ke? Okay? Pentik anak yang. Batu azimat. Azimat atau azimat ni dengan manik. Majoriti dukun adalah dan merupakan orang biasa dengan kurniaan yang luar biasa. Ramai di antara mereka yang telah mengikuti arus luar bandar dan kini menjalankan upacara ritual di rumah teres di bandar-bandar utama di Borneo. Munan 2006. Krisis pedukunan. Bagam. Okay, habis sampai sini. So, dalam 20 minit jugalah kami. Kenapa pun? Kenapa pun? Ini dia setan shamanik di Borneo Culture Museum. Boleh datang. Tadi tiket untuk sawakian dalam RM5 seorang saja. RM10 lah untuk dewasa. RM10 seorang berbaloi. Offering